Kuching City FC, KCFC nak pelitak mendak penguliah PDRM FC lebuh kedua timnya dekat berlaban barengan final MFL Challenge Cup 2023. Tuai Pegawai Eksekutif KCFC Iswandi Ali Hassan ngaku sidak dekat bertapi dengan pemar laban PDRM FC Siti Tim ketusah di Allah. Tang ia percaya Tuai Jurulatih Aidil Syarin Sahak bisi strategi Kediri Mpu dikenang laban tim The Cops dikemudik ke Ahmad Yunus Muhammad Alifnya. Bagi pasukan Kuching City FC sendiri, Coach Aidil mungkin ada ramuan yang tersendiri. Seperti sedia maklum, pasukan PDRM bukan calang-calang pasukan. Pasukan liat, boleh dikatakan liat, sebabkan oleh satu disiplin pasukan, teamwork yang bagus. Cuma insyaAllah Kuching City akan memberi persembahan yang terbaik. Dan satu lagi, pihak Kuching sendiri menyeru, meminta penyokong-penyokong yang ada di Sarawak untuk sama-sama turun ke padang untuk memberi sokongan dan semangat kepada pemain-pemain pada 3 bulan nanti. Ia berjakut bunyinya lebuh diranda pengudah ngatur pejalan ngabas di Stadium Negeri Petrajaya kedekatnya di Kelang Rengat Final Empai Lama. Ke Iswandi, tajak mayuh orang Mumbai MFL Challenge Cup endak segah peket bukai, tang raban pengatur pengawak tetap mendak penyulut sidak masuk Rengat Final enak City Bonus laban tuk tahun keterubah ngambil bagi bak KCFC dalam peket Liga Super. Rengat Final MFL Challenge Cup 2023 dekat diatur bertimpal ke alai KCFC dulu agi dekat nandang ke Kelang Tim di laban Stadium Majlis Bandaraya Petaling Jaya kena 29 November tu ungkup Rengat Final keterubah pukul 8.15 minit malam. Seraya final kedua dekat diatur kena 3 Disember di Stadium Negeri Petrajaya Megak berlabuh pukul 8.15 minit malam.